Ya, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya Otet Serang bersiaran di Roti Canai Sarang Burung Jun Fuad, ya. Beralamat di Rumah Makan Sina Songke, Jalan SP 855. Ini dia Roti Canai Sarang Burung Jun Fuad. Okey, harga berapa? RM4. Okey, harga dia RM4, tuan-tuan dan puan-puan, ya. RM4 sahaja. Barang sedap, gratis. Barang baik kita kongsi.